kalau PH PN menang di Negeri Sembilan dan kalau Barisan Nasional dapat lebih kursi daripada PH, Datuk Jalal kena jadi Menteri Besar lah. Itu je, full stop. Dia tak boleh kalau PH menang kurang daripada Barisan Nasional, Aminuddin jadi Menteri Besar. Itu matematik lah. Siapa yang dapat lebih, dapat lebih jadi Menteri Besar. Jalal adalah pengerusi perhubungan UMNO, ya. Dan walaupun dia ahli parlimen, dia tak pegang jawatan di peringkat pusat. Jadi kalau Barisan Nasional lebih kursi daripada PHBN dan PHBN menang di Negeri Sembilan, Jalal lah angkat sumpah jadi Menteri Besar. Itu je, full stop. Sebab itu saya cakap, jika setelah kita mengira semua undi nanti, UMNO, Barisan Nasional, memang lebih kursi yang dimenangi, maka nama yang dihantar kepada Yang Tuan tu mestilah Jalaluddin. Itu saja. Yeah. That's all. I mean, itu dari segi keadilan, dari segi fairness, itu patut menjadi dia punya perkiraannya. Tapi dari segi gambaran yang lebih nampak, memang akan timbul masalah ke nanti? Dia timbul masalah kalau PKR menang kurang daripada UMNO dan nama yang dihantar kepada Yang Tuan adalah Aminuddin. Not fair lah. Dia mesti UMNO. Dan kalau UMNO tidak kalau dihantar nama Aminuddin dan bukan Jalaluddin, di dalam keadaan UMNO menang lebih daripada daripada PKR, maknanya UMNO lemah lah. Weber rasa kalau gabungan PHBN kalah di kerusi Negeri Sembilan, adakah Ahmad Zahid akan turun sebagai Presiden UMNO? Saya rasa di Negeri Sembilan ni susah ni PN untuk menang. Ya, saya pun dah buat kiraan saya. Saya nampak keadaan PN menang di Negeri Sembilan ni agak sukar. Ya, dia boleh tambah kursi lah, tapi nak menang ni susah di Negeri Sembilan. Kalau di seluruh enam negeri, kalau gabungan PHBN kalah, adakah Ahmad Zahid akan kita turun? Kena tengok keputusan dulu. Ya, ramalan saya kekalah 3-3, tapi kita nak kena tengok dalam 3-3 tu berapa banyak yang PN menang, berapa banyak kursi yang UMNO menang, Barisan Nasional menang.